Hi, Assalamualaikum. Welcome back to English class year 4 with teacher Azimah. Today our topic are gardening tools and vegetables. Gardening tools and vegetables. Let's start with gardening tools. Alat-alat perkebunan. The first one is shovel. Shovel. H-O-V-E-L. H-O-V-E-L. Dalam bahasa Melayu ialah penyodok. Penyodok. The second one is boots. Boots. B-O-O-T-S. B-O-O-T-S. Boots. Dalam bahasa Melayu ialah kasut boot. The third one, hand fork. Hand fork. H-A-N-D-F-O-R-K. H-A-N-D-F-O-R-K. Hand fork. Dalam bahasa Melayu ialah penggembur. Penggembur. The next one, hose. Hose. H-O-S-E. H-O-S-E. Dalam bahasa Melayu ialah hose sebagai alat penyiram tumbuh-tumbuhan. The last one is gloves. Glove. G-L-O-V-E-S. G-L-O-V-E-S. Dalam bahasa Melayu ialah sarung tangan. Sarung tangan. Let's move to vegetables. Sayur-sayuran. Yang pertama, the first one is aubergine. Aubergine. A-U-B-E-R-G-I-N-E. Aubergine. Terung. Terung. Chili. Chili. C-H-I-L-L-I. C-H-I-L-L-I. Chili. Dalam bahasa Melayu, cili. The third one, cauliflower. Cauliflower. C-A-U-L-I-F-L-O-W-E-R. Cauliflower. Dalam bahasa Melayu ialah sayur kobis bunga. Sayur kobis bunga. Next, spinach. Spinach. S-P-I-N-A-C-H. S-P-I-N-A-C-H. Spinach. Dalam bahasa Melayu ialah sayur bayam. Sayur bayam. And the last one is okra. Okra. O-K-R-A. O-K-R-A. Okra. Dalam bahasa Melayu ialah sayur bendi. Sayur bendi. Okay, let's do some exercise in activity book, page 53. Please write day and date. After this, I will give you link to do some quiz. Okay? Okay, that's all for today. Assalamualaikum. See you again. Stay safe. Bye-bye.